Seorang lelaki maut ditembak dalam kejadian di tepi jalan di Kampung Pasir Tinggi awal pagi 5 Mac. Mangsa berusia awam 40-an itu disahkan meninggal dunia di Klinik Kesihatan Bukit Payung Marang. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri Asisten Komisioner Muhammad Marzuki Muhammad Mohtar berkata pihaknya menerima laporan awal mengenai kejadian itu daripada rakan mangsa kira-kira jam 2.30 pagi. Berdasarkan maklumat, katanya pengadu memaklumkan mangsa ditembak individu tidak dikenali yang menaiki motosikal. Beliau kata ketika ditemui selepas program Bridge to Bridge Charity Ride Polis Diraja Malaysia Kontijen Terengganu 2022 di Dataran Batu Buruk. Muhammad Marzuki berkata pihaknya masih menyiasat punca sebenar kejadian, namun siasatan awal tidak menolak kemungkinan ia mempunyai kaitan dengan dadah.